tengok if you can answer it or not. So one of the first ones are, what do people misunderstood you the most for? Because you're a very knowledgeable person, and then benda yang Tuan Azri sampaikan pun sometimes it's the truth yang orang tak boleh accept. So what do people misunderstood you the most for? Saya rasa tagline henyak sampai lunyai. Sebab ramai orang tak setuju lah dengan henyak sampai lunyai ni. Sebab selalu orang against ni dia kata work-life balance. Cuma kita kena faham dalam zaman moden yang full of distraction, right? Dengan gadget, media sosial, internet. Jadi saya rasa productivity ramai orang drop. Efficiency drop. Jadi the only solution, semua orang kena niat sampai lunyai lah. Maksudnya apa-apa yang dia buat tu always be a good one, buat bersungguh-sungguh. Dan kalau kita nak bagi advice kat orang semua buat lebih kurang, saya rasa ramai orang dah tahu. So ramai orang salah faham pasal henyak sampai lunyai. So henyak sampai lunyai itu bukannya maksudnya sampai mati. Bukanlah sampai mati kan. Sebab saya yakin hari ni ramai orang dia ada full potential. Cuma bila dia tak execute 200%, dia tak boleh dapat result. So itulah paling yang ramai orang salah faham. So out of all the things, itulah orang paling salah faham. Itu dengan sebab boleh date pun sama kak. Kenapa? Sebab boleh date ni, dia punca dia bila saya buat live. So ramai orang tanya saya kenapa pakai cermin mata hitam waktu malam. Dan purposely saya buat tu ketika buat live. Sebenarnya memang boleh. Kan? Jadi saya jawab sebab boleh je. Okey, tapi selain jawapan sebab boleh, kenapa Tuan Azri selalu pakai kacamata? Pertama sebab bulu kening saya cantik. Jadi sebenarnya saya humble. Tapi ramai orang marah. Sebab saya rasa kadang-kadang imagine macam Hassan mungkin handsome lah, rambut sikat tepi, handsome, putih. Imagine kalau ada lelaki, dia single, tak ada achievement dalam hidup, duit tak ada, career pun biasa. Kemudian dia tengok saya botak, bulu kening cantik, mata cantik, so dia akan rasa insecure kat diri dia. Jadi saya tutup tu supaya saya bagi peluang kat dia orang ni. Jadi dia boleh cari peluang lah. Sebab saya dah tak ada apa-apa nak perjuangkan lah. Sebab saya dah ada keluarga. Okay. Saya humble lah sebenarnya. Okay, understood. So baru ni a few episodes of you viral juga kat TikTok dengan Yusuf kan. Time tu ada asal sekali. Many topics you talk about school. And then paling naik sekali was about your university kan. So some of it was good comments and some of it was bad comments. As a person like you, how do you handle hate? Saya secara jujurnya saya tak baca lah semua apa komen orang. Cuma saya boleh tengok pattern. Pertama, orang petikai, dia ada dua tau rentetan dia. Satu, Walter College post upload video graduation day, saya pakai baju biasa. Baju biasa tu bukanlah pakai singlet pun, pakai kemeja. Kedua, video dengan podcastnya Yusuf. Jadi bagi saya terima kritikan. Kadang orang ingat saya ni keras kepala, tak boleh terima kritikan kan. Saya rasa saya banyak terima kritikan orang dan yang mana membina lah. Terutamanya yang kalau condemn ni, kita tak boleh buat apa. Tapi yang kritik membina kan. So saya ambil maklum. Contoh next time pakai baju yang lebih proper. Sebab dia nak ambil gambar, nanti nak tampal kat dinding. Jadi family dia akan tengok, okay? InsyaAllah next time. Sebab dan next time mungkin tak ada peluang. Sebab saya memang tak minat untuk terlibat dengan graduasi. Because saya create the college. Dan saya ada CEO. Dan saya nak tim saya yang handle semua. Yang itu last lah saya datang. So lepas ni saya tak datang dah. Okay, understood. Okay, so kedua, orang query tentang MQA. Asal tahu MQA apa? Tak tahu. Ada teringin nak tahu tak? Boleh. Yeah, feel free to share. Okay. MQA ni, this stand for Malaysian Qualification Accreditation. Okay. Maksudnya, satu badan yang meluluskan apa-apa silibus dalam sistem formal education, terutamanya dalam bidang akademik. Manakala dalam bidang kemahiran, dia selalunya terlibat dengan SLDN di bawah Jabatan Kemahiran, tak silap saya. Okay, so sebenarnya benda-benda macam tu lah.
So kita sebenarnya Walter College ni kita dalam proses untuk buat supaya diorang ni lepas belajar tu dia ada SKM, Sijil Kemahiran Malaysia. Cuma semua orang kena faham dan benda ni dia keras sikit kalau orang yang tak boleh terima hakikat dia tak nampak. Tapi semua orang kena faham. Saya adalah seorang manusia yang telah bebas daripada program limitation. Okay? Dan tujuan saya buat college tu adalah supaya alternatif lain kepada semua sistem yang ada sekarang. Kalau saya buat sama macam sistem yang ada, so what's the point? Okay, contoh. Tujuan saya buat benda-benda kemahiran ni, dia very straightforward. Supaya orang tu boleh dapat skill baru, dia boleh gunakan skill tu untuk dapat duit teruskan hidup. Straightforward dan tempoh dia pendek, 3 bulan. Jadi matlamat saya itu. So kadang-kadang ada orang, saya faham orang suruh saya ambil ni apa semua. Kita dalam proses buat. Cuma sebenarnya bagi saya dalam bidang kemahiran ni, as long dia orang boleh apply skill tu, in return dia boleh dapat duit, boleh teruskan hidup, dah tercapai matlamat sebenarnya. Cuma kita dalam masyarakat kita, orang masih sijil. Tak saya tanya dia orang semua. Dulu dia orang diprogramkan dalam minda dia orang untuk terlibat dengan koko kat sekolah. Masuk sini, masuk tu. Pameran sains, wakil sekolah plasticine, banyak-banyak sijil tu supaya nanti senang dapat kerja. Cuba tanya dia orang yang tengok semua tanpa ada emotional, berapa banyak sijil-sijil koko apa semua tu yang bantu dia orang untuk dapat kerja sekarang. Okay? So kita kena faham. Bagi saya, yang penting bukan sijil tu. Adakah kita boleh apply skill tu? Saya lebih kepada fokus kepada purpose. Dan apa yang orang lain cakap memang betul. Okay, so kalau dia nak rasa sijil yang proper apa semua, silakan. Tapi proven. Even kalau ada orang yang memang ahli dalam bidang ni, untuk sit down dengan saya pun saya winning sebab saya proven. In fact, tadi pun saya baru lepas upload satu result kan. Saya ada student. Kita train dia orang. Lepas 3 bulan, jadi apply skill tu, kemudian dia kerja. Hari ni dia ada 3 cawangan kedai. Ada 15 orang staff. Dan ada ramai orang boleh kerja. Yang penting adalah matlamat tu. So cara saya handle, saya teruskan berjaya setiap penjuru hidup. I don't give a That's great. So Tuan Azri selalu mention program. Apa maksud yang orang ni diprogram? Oh, diprogram. Somehow saya rasa macam saya tak tahulah orang lain, tapi saya membesar dalam society yang daripada keluarga biasa, tak banyak exposure. So saya nampak kita society ni di-create seolah-olah ada satu sahaja cara untuk survive dalam hidup ni, iaitu trade our time. Which is saya tak cakap salah. Tetapi bila zaman semakin moden, dan mungkin 30 tahun dulu relevan, maksudnya semua nak survive kena guna satu cara, iaitu trade your time. Trade your time ni untuk semua orang faham ialah masuk pukul 9, balik pukul 6, atau masuk pukul 8, balik pukul 5. Untuk dapat duit, dia kena trade dia punya masa. Kan dulu-dulu pun sebelum datang e-hailing, sebelum ada media sosial, sebelum internet, untuk saya tambah income, saya tak tahu cara lain melainkan trade saya punya time. So trade masa ni dia sangat-sangat terhad. Maksudnya berapa ratus jam kita perlukan untuk dapat income. Jadi bila saya melalui hidup ni, zaman semakin moden, saya dah lalui macam-macam benda, saya dapati something wrong somewhere. Maksudnya manusia diprogramkan, dibina naratif diorang untuk menghala ke arah satu sahaja, limitation. So why not kita galakkan manusia ni, bagi tahu diorang bahawa ada alternatif lain. So tak bolehlah kalau orang tu dirasa dia tak nak pergi ikut jalan akademik tu, so tak bolehlah kita cakap orang yang tak pilih ni, diorang ni orang yang tak berjaya. Sebab bagi saya, orang yang dia praktis satu benda yang dia percaya, dia jadi pakar dalam apa yang dia buat, dia pun seorang yang, kalau kita dalam bidang akademik, dia panggil PhD holder kan. So cuma dia ni tak ada MQA je. Contoh macam saya. Okay, saya ada experience buat physical store. Saya ada experience develop team sales. Saya ada experience develop business dengan RM kosong starting. Saya tak pernah pinjam duit bank untuk grow the business ataupun start the business. Saya ada experience buat digital product. Saya ada experience develop crowd tanpa buat benda-benda yang entertainment ataupun melalaikan. So
experience yang saya buat ni almost 11 years, saya rasa kalau kita sit down dengan PhD, saya pun pakar dalam bidang saya, cuma saya tak ada MQA. Tapi kalau saya sit down dengan orang yang ajar entrepreneurship dekat universiti, dia mungkin ahli dalam bidang teori, tetapi saya ada real experience. Jadi saya dengan dia, kita seri satu sama. Why not kita appreciate orang yang ada talent, yang serius, yang apply satu skill dalam tempoh yang lama. Cuma kita tengok masyarakat kita ni, dia banyak limitation. Saya bagi contoh macam selalu saya cakap kan. Kalau kita tengok hari ni, kalau parents lah yang selalunya, kalau anak dia dekat sekolah, dia dah start menunjukkan minat dalam bidang selain daripada akademik. Let's say sukan. Selalunya parents akan halangnya sebab dia kata fokus dekat akademik. Akan limit tu terhad. So why not dorong anak dia untuk sukses akademik dan akses sukan dan dan sukses semua. Kenapa tak bagi diorang ni sukses semua? Kan sebab lagi satu kita tengok kan hari ni lelaki, saya yakin ramai je lelaki sukses kat luar sana. Cuma bila sukses tu kita nampak bahawa selalunya sukses duit, career. Saya setuju. Itu yang orang lain nampak. Tapi in terms of physical, mental, spiritual semua, so kita dah biasa tengok orang banyak duit tapi overweight. Kita dah biasa tengok lelaki yang dia badan dia fit tapi duit pula tak banyak. Kan kita dah tengok orang overweight, ada duit banyak, lepas tu tak jaga agama. So why not? Sebab saya sendiri dah capai banyak benda dalam banyak apa yang saya cakap ni, dan saya yakin bahawa saya manusia, orang lain pun manusia. So lelaki khususnya kita boleh sukses semua. Kenapa kita nak create ataupun membina satu program yang limitation untuk manusia sukses terhadap satu perkara sahaja? Why? Macam tu. Okay, so most of the things you said tadi was the truth. Benda yang betul lah. That's the truth and people can accept. Kan? So the question is, why do you think people can't accept the truth? Pertama, sebab realiti tu selalunya pahit untuk ditelan. Kedua, mungkin ini sebenarnya yang menarik tentang sikap manusia. Manusia ni dia tends to defend diri dia tau. Dia defend diri dia. Walaupun apa yang kita cakap tu betul, tetapi untuk menidakkan apa yang betul tu, dia try defense diri dia. Let's say katakan, dia bukan jenis orang nak work hard. Okay? Selama dia hidup katalah umur 3, kalau kita tanya kat luar sana, saya yakin majoriti orang, kalau dia hidup selama 35 tahun, kalau kita sit down dengan dia, berapa banyak method untuk create cash flow yang kau pernah explore, majoriti akan cakap satu je, iaitu trade my time. Kan? So, bila kita bagi tahu benda ni bahawa, guys, kita nak bagi tahu ni bukan nak cakap kau salah ke, kau tak elok, bukan. Nak bagi tahu you guys can do better. Kan? Sebab mungkin orang lain dia tak pernah capai. Ramai je orang kat luar sana sukses, tapi siapa yang boleh sit down, duduk depan kamera, bagi tahu tentang prinsip dan apa yang dia percaya? Sebab most people tak boleh handle rejection. Macam saya, rejection ni a part of saya punya life, saya punya sarapan pagi. So saya just bagi tahu siapa yang rasa okey, boleh ikut, siapa tak nak silakan. Cuma apa-apa kita pilih dalam hidup ni, jangan komplain. Let's say ada orang pilih untuk hidup apa adanya, settle for less. Dan diorang semua kena faham, kita diberikan nasihat sejak daripada kita kecil untuk jimat dan simpan duit. Tetapi kita tidak diberikan nasihat dan education yang betul tentang how money works. Dengan sistem ekonomi, duit kertas, inflation dan sebagainya. Imagine kalau orang tu dia tak tahu. So dia akan depends kepada satu sahaja income, which is terhad, trade dia punya time, tak belajar skill baru, dan inflation, cost of living meningkat, harga barang meningkat, bertambah anak, apa jadi kat dia orang? Faham? So that's the reason why you think people can't accept the truth, is it? Yeah. Okay, so before that pun you ada mention you buat sales and then you ada bina team sales juga. Would you say you're a good salesperson? Tak. You're not good at sales? Tapi you teach people to do sales? Saya, asal kena faham. Saya adalah orang yang telah bebas daripada program limitation. Okay. Saya faham macam ni. Apa-apa yang membuatkan saya terhad, maksudnya dia tak boleh capai apa yang saya nak dalam hidup. Sebab saya punya vision sangat besar. So let's say buat sales. Saya bukan orang yang sharp buat sales, tetapi saya tahu macam nak buat sales. So saya fikir, ketika saya jual barang tepi jalan,
So mula-mula saya kerja makan gaji, income saya terhad. Bila saya start jual barang tepi jalan, depends on diri saya sendiri, iaitu dengan masa yang terhad, saya rasa still limit. Saya masih tak keluar dalam cycle limitation tu. Jadi selepas saya tahu macam mana menjual, macam mana sistem dia, apa saya buat? Saya leverage, saya bina team sales. So saya bukanlah expert, tetapi saya tahu macam mana jualan tu berlaku. Sebab saya bukan edit expert, saya nak kaya je. Okay, understood. The same goals lah kan? Ya, so siapa yang nak jadi expert, silakan. Kan, siapa nak jadi expert on sales, silakan. Saya nak jadi kaya je. So terpulang kepada matlamat masing-masing. Tapi kalau nak tunjuk orang tu macam nak buat, saya boleh tunjuk. Sebab saya ada experience. Tapi bukan sharp lah. Okay. Dan saya tak tahu apa maksud sharp. What's the point kalau dia power jual barang tapi miskin? I get you. If you could be remembered for one thing, what would you be remembered for? Tentang hidup ke? About everything about you. You're a very successful person. You speak the truth and you hold your words properly. One thing, what would it be? Value. Saya rasa saya punya perjuangan selama ni, setiap hari always bagi value dekat orang. Walaupun ada orang rasa tak okey, tak setuju dan sebagainya, tapi saya tahu deep inside, saya bagi tahu orang benda baik. Cuma mungkin dia bercanggah dengan apa yang dia faham selama ni, tapi dia adalah benda yang baik. Ajak orang macam sukses, strong, focus on fitness, sukses setiap penjuru hidup, jaga agama, semua. Okay, saya rasa You want to be remembered as a valuable person lah. ya. Okay. Dan memang itu matlamat hidup pun, sebab bila kita mati nanti, yang tinggal 3 perkara, betul? Bila mati anak Adam, maka terputus segala amalan kecuali 3. Doa anak soleh, sedekah jariah, ilmu bermanfaat. So every single day, saya punya perjuangan ini. Cuma di mata manusia, saya akan nampak macam gila dunia. Tetapi saya tak peduli pasal manusia. Sebab saya tahu bahawa tidak ada seorang pun manusia yang memegang kunci neraka. Jadi, apa yang saya buat, setiap hari saya tahu apa niat dalam hati saya. Saya just deliver value kepada seramai mungkin orang menggunakan apa saja yang saya boleh. Dan hasil dia ialah saya dapat follower. Kemudian saya dapat ramai kenalan yang baik-baik. So saya yakin macam tu lah. Dunia ni memang macam tu. Apa yang kita bagi, kita akan dapat. So dengan mindset Tuan Azri, you're a very masculine person lah, and you would say. Yeah. Would you agree you're masculine? Apa definition masculine? I was actually just about to ask you, what do you think masculinity means? Sejujurnya saya tak tahu apa maksud masculine. Saya tak tahu maksud alpha, sigma, beta, bana ataupun munima. Sebab saya sendiri tak pernah pergi check. Cuma diorang yang ya cakap diorang alpha tu, mana surat? Kan? Korang pergi check kat mana? Mana surat bagi? Okay. Pertama, I don't give a about apa semua tu lah. Masculine secara definition pun saya tak tahu apa. Tetapi saya punya message selalu, saya just bagi tahu lelaki kena jadi lelaki. Lelaki ni dibangunkan secara fitrah dia lelaki adalah pertama sebagai pemimpin, kedua sebagai protector dan provider. Okay, so bila saya tengok dalam society, saya tengok orang sekeliling, bila saya buat live, message yang saya dapati lelaki terutamanya dalam zaman yang penuh distraction. Asal kena faham tau, zaman distraction dengan sebelum ni dia punya challenge tak sama. Kalau zaman saya membesar, mungkin okey bapa saya besarkan saya dengan banyak tunjuk tanpa cakap. Okey, bapa saya letak saya dekat bas stand Puduraya ketika umur saya 13 tahun untuk register masuk sekolah sukan dekat Kota Tinggi Johor seorang diri. Bagi saya tiket bas transnational, dia bagi saya guideline. Ni tiket bas, kalau tak tahu, tanya orang. Salam, bapa saya start motor, jalan. Itu cara, method waktu itu untuk train lelaki. Cuma saya rasa bila zaman hari ni, dengan terlalu banyak maklumat dekat internet, dekat media sosial, jadi lelaki khususnya, sebagai ketua keluarga, sebagai bapa, dia kena train anak-anak dia, lelaki khususnya, dengan cara cakap, bagi tahu dan detail. Okey, dia kena diberitahu kenapa kena buat macam ni, apa impak dia kalau tak buat.
kenapa begini, bagaimana dunia ini bergerak, kenapa kalau kerja dapat gaji, dia kena diberitahu detail. So maksudnya, apa yang saya sedang buat sekarang ni, saya sedang memberi pendedahan kepada lelaki yang sebaya saya ataupun lebih bawah daripada saya untuk membawa metod baru dalam menjadi ketua keluarga. Iaitu kita sebagai lelaki, kita kena explore macam-macam benda kat dunia ni, benda-benda yang positif, belajar banyak benda baru, supaya bila kita ada experience, ada knowledge, so kita boleh bagi tahu dekat kita punya anak-anak dan keluarga. Imagine kalau lelaki tu, dia terperosok dengan semua benda-benda distraction. Gadget, video games, porn, media sosial yang tak apa-apa. So apa akan jadi dekat dia? Dia akan jadi seorang lelaki yang tak tahu apa-apa. So apakah jenis keturunan yang dia akan lahirkan? 20 years from now, what will happen terutamanya untuk negara kita ni? So itu saya punya pemikiran saya, kenapa saya selalu bagi mesej kat lelaki. Dan lelaki memang untuk menggalas tanggungjawab ni Asad, sebagai lelaki, sepanjang hidup kita ni penuh dengan tanggungjawab. Sebelum kita kahwin, tanggungjawab kepada mak bapak, diri kita, orang sekeliling. Bila kita kahwin, kepada isteri, anak-anak, ibu bapa dan orang sekeliling. Keseluruhan hidup sebagai lelaki ni agak-agak stres tak? Stres. Jadi untuk kita menggalas tanggungjawab yang banyak tu, apa kita punya strategi? Preparation apa? Takkan nak menggunakan badan yang overweight. Faham tak? Takkan nak gunakan mental yang weak. Takkan nak makan ramen warna pink. Do you understand? So, untuk kita bersedia menjadi lelaki, menggalas semua ni, apa kita punya preparation tu saya bagi tahu lelaki. Kita kena prepare physical, mental, spiritual dengan kita punya financial. Do you think Asad dah sampai tahap lelaki yang you have a picture in your mind tak? In terms, saya tak kenal lah Asad secara mendalam, baru beberapa kali saya jumpa. Tapi saya rasa kalau dari segi pemikiran Asad, saya rasa Asad dah cukup dewasa. Dulu mungkin boy kan, sekarang jadi man. Cuma along the way tu, di setiap hidup ni Asad, kita akan faham lain. Based on pengalaman saya kan. Mungkin benda yang kita faham ketika umur 25, bila kita sampai umur 35, kita faham lain. Macam tu juga bila ada orang lebih dewasa daripada saya, dia bagi tahu yang sama. Benda yang dia faham ketika umur 35, bila umur dia 45, dia faham lain. Begitulah hidup ni. Maksudnya, kita tak ada satu benda yang spesifik apa yang paling tepat untuk kita. Dan hidup ni akan mencorak kita ke mana hala tuju dan apa kita akan jadi. Okay? Okay, so the things you're trying to push is like very positive sebenarnya. Telling people to go to work, berjaya dalam setiap penjuru hidup, kan? And then there's a whole term yang orang cakap toxic masculinity. Do you think there's anything toxic with what you're doing? Saya tak faham apa maksud toxic masculinity. Toxic dalam maskulin tu saya pun tak faham. Toxic ni benda negatif lah. Okay? Maksudnya negatif kepada maskulin macam tu. Oh tak, saya rasa tak. Saya percaya tak. Kenapa orang rasa macam tu? Tak tahu siapa yang rasa. Majority of people lah. The truth is, the majority of boys these days or young girls would say what we're doing here is toxic masculinity ataupun kita ni over. Okay. Why do you think it's like that? Kalau nak cerita secara mendalam, saya ada dapatan kenapa ni berlaku. Okay, kalau kita tengok, kalau Asad perasan, zaman moden ni wanita, sebenarnya fitrah dia, feminin punya energy ni, dia sepatut tertarik kepada masculine punya energy. Itu adalah fitrah. Okay? So, something wrong somewhere, bila datang zaman moden ni, wanita lebih kepada cenderung untuk minat lelaki-lelaki yang feminin. Contoh, artis-artis yang diorang minat daripada negara sekian-sekian. Kita boleh tengok satu pattern. Negara mana? Negara-negara yang saya cakap tadi lah. Bibir warna merah, semua pembedah plastik apa semua ni. Okay, imagine kalau sebenarnya contoh kita lelaki ada bulu-bulu kan. So sepatutnya wanita boleh tengok lagi, dia kata wow. Man, nampak man, inilah yang aku nak dipimpini diriku ni dalam hidup ni. Tapi bila sekarang ni, kalau tengok lelaki bulu-bulu, dia kata, geli lah. Sebab dia cenderung nak macam dia. Which is dia adalah feminin. Yang tak ada bulu-bulu, lembut, faham tak? Okay? So saya pun
saya minat benda-benda ni. Jadi saya nak faham kenapa ni berlaku. Okay, so kita tengok dekat west kan, dekat barat. So ada research. Kat Malaysia saya tak pasti. Tapi ini dekat barat. Apa berlaku? Sebenarnya, bila lelaki dan wanita melakukan hubungan seks, tujuan dia adalah untuk mendapatkan zuriat. Dia memang tegak. So bila datang zaman yang mana hubungan seks tu adalah biasa walaupun belum kahwin. Okay? So apa impak dia? Pertama, ada ramai wanita muda akan ambil ubat untuk mencegah kehamilan. So dalam ubat mencegah kehamilan ni, ada bahan-bahan yang mengganggu hormon wanita. Okay? So dia jadi keliru hormon dia. Itu pertama. Dan saya yakin dia ada kena-mengena dengan hormon. Dia start dengan siapa tahu? Dengan parents dia punya pemakanan dan lifestyle sebelum dia lahir. Ketika dalam kandungan. Okay? So benda ni dia dah terjadi 20 tahun sebelum ini. Lifestyle, okay? Jadi, bila datang hari ni, wanita pula memang suka benda-benda yang melibatkan kecantikan. So, orang bisnes macam kita nampak, bila ada dah banyak demand, kita akan supply. So, bila usahawan yang supply ni, hanya minoriti sahaja yang jujur dan fokus untuk bagi benefit kepada manusia. Selebihnya, purpose dia memang untuk untung je. Kan? Lagi kurang kos, lagi tinggi dia punya untung, betul? So datanglah produk-produk yang tidak ada kualiti. Okay? Kemudian mereka pun jual di dalam pasaran. So ramai wanita nak beli produk-produk ni tapi tak mampu. So datanglah produk-produk yang murah dengan bahan-bahan yang boleh mengganggu hormon wanita. Okay? Yang menyebabkan ramailah wanita huru-hara hormon dia belum sampai usia sepatutnya, dia dah capai huru-hara tu. So ini semualah implikasi yang berlaku dalam society hari ni. Sebab kadang-kadang ramai orang dia cuba nak bagi tahu orang tu, kau tak boleh macam ni. Semua orang tahu tak boleh. Tapi kita kena bagi tahu dia apa yang dia kena ubah dalam rutin hidup dia. Yang dah saya yakin lifestyle, pemakanan, itu kita samalah bila dalam bahan-bahan yang ada dalam makanan. So ada benda yang kalau orang contoh 10 orang makan dia okey, lagi 10 orang makan dia ada kesan kepada diri dia. Hormon dia tak okey. Asal ada tak benda yang asal makan dia tewas. So jadi sakit perut ke, sakit kepala ke? Tak ada kot. Sebab tak ada makan benda biasa je. Okey, macam saya, kalau saya makan santan, saya jadi cepat ngantuk. Okey. Itu contoh. Jadi mungkin santan tu, so bila saya tengok balik, mungkin santan tu adalah santan yang dalam kotak. Santan yang diproses kan, bukan santan yang real macam mak kita buat perah daripada kelapa parut tu. Faham? So bahan-bahan yang terlibat tu mungkin ada orang dia tewas tapi dia tak tahu kat mana. So saya rasa semua benda-benda ni yang membuatkan gender role ni jadi huru-hara. Okay, Tuan Azri ada secret group kan? Most of the secret group punya participants are men. Yes. So kenapa lelaki sahaja? Pertama sebab saya lelaki, saya tak tahu cakap pasal wanita. Okay. Contoh wanita apa yang membuatkan dia nyilu, saya tak tahu. Okay. Logik tak? Pertama sebab saya tak tahu pasal apa macam wanita. Dan kedua, lagi satu. Saya melalui fasa hidup. Bila saya semakin dewasa, saya mula faham. Bila saya menjadi seorang yang fokus, ada misi dan visi dalam hidup, jadi ada banyak ketika benda-benda yang melibatkan wanita yang bukan ahli keluarga, saya akan elakkan. Kan saya dapati dengan mengamalkan perkara ni, banyak benda bagus berlaku dalam hidup saya. Okay? Jadi, bila saya rasa, bila nak campur ramai-ramai lelaki perempuan dalam satu grup, nanti jadi pening. Sebab matlamat dia adalah untuk menyampaikan message. Dan uruskan grup lelaki dengan grup wanita dia tak sama. Okay, lelaki simple. Saya letak konten dalam tu, dia reply set simple je. Huruf K sahaja. Okay? Imagine. Bukan semua wanita lah. Kita faham wanita memang emotional. Imagine kalau saya post sesuatu, wanita tu ada rasa dia pun ada pengalaman, berapa panjang dia akan tulis. Faham? Betul, dengan PM lagi apa semua. Jadi, saya tak ada
kebolehan untuk menguruskan perkara tu. Bukan sebab saya rasa wanita tak boleh berjaya, bukan. Okay, semua orang boleh berjaya. Cuma grup yang saya buat ni memang purposely untuk lelaki sahaja. Dan dia ada banyak benda-benda yang bagi saya tak sesuai untuk kita cerita secara public. Sebab untuk ramai orang salah faham. Terutamanya benda-benda bersifat lelaki. Do you think that men are better than women? And are they below men? Bagi saya, makhluk Allah cipta ni semua ada kekuatan dan kekurangan masing-masing. Jadi lelaki ada kelebihan dia, ada kekurangan dia. Wanita ada kelebihan, ada kekurangan. Yang menariknya ialah kelebihan dan kekurangan ni membuatkan lelaki dengan wanita ni dia jadi memerlukan antara satu sama lain. Macam tu bagi saya. Cuma dari segi fizikal, memang Allah jadikan lelaki lebih kuat berbanding wanita. So, do you think that men and women are equal? Equal in terms of apa? Just in general. Tak. Lelaki adalah lelaki. Dia tak boleh judge lelaki dengan wanita. Okay, sebab equal adalah sama kan. Dari segi biologinya, lelaki dengan wanita dah tak sama. Macam nak equal kepala bana apa lagi? Kan? So saya percaya macam tu lah. Siapa tak setuju pergi mampus. Tapi bukankah in Islam men and women are equal? Yang mana tu? Islam daripada mana? If I'm not mistaken, Islam, kalau kita cakap Islam, dia mesti kena ada dalil dan juga nas dia. Kalau tak, dia tak jadi. Okay, so I'll not proceed with that because I'm not so knowledgeable in that. Tapi I've heard lah yang in Islam, men and women are equal. Tapi tak apa, we have our own opinions and views kan. So, who would make a better leader in business, men or women? Lelaki. Why? Pertama, macam saya cakap, lelaki dia lagi strong dari segi fizikal. Kedua, lelaki mempunyai kebolehan menguruskan emosi lebih berbanding wanita. So, bila jadi leader, ada banyak decision. Saya bagi contoh macam ni, Asad. Dan ada banyak jenis lelaki. Kita cakap sepatutnya lelaki bukan lelaki yang dah bercampur hormon sekarang ni. Yang makan ramen warna pink apa semua kan. Jadi ini sepatutnya lelaki. Contoh saya very straightforward. Contoh ada sesuatu berlaku, problem. Saya terus fokus kat solution. Okay? Tetapi wanita kemungkinan besar dia akan, siapa yang punca benda ni? Kenapa mak kau lahirkan kau? Macam mana boleh berlaku? Macam mana ni boleh berlaku? Faham? So, dia more on specific individu dan sebagainya. So, akan jadi macam-macam drama, emotional, end up benda yang kita nak solve tu jadi lambat. Okay? So, saya yakin dalam bisnes, lelaki. Okay, so you're a businessman and quite successful as well. Ya. Okay, dan bila saya cakap lelaki tadi, bukan maksud wanita tak elok. Kan marah akak dia. Bukan wanita tak, maksudnya wanita tak elok. Bukan. Tak, yang ini adalah fakta. Lelaki adalah pemimpin berbanding wanita. Secara fitrahnya memang begitu. Okay. So, back to my question. You're a businessman, very successful. You have 12 barber shops, 2 coffee shops. You have digital products. Very successful for your age as well. Not even for your age, but just for anyone. You're in the top 1%, correct? Why are women paid less than men? Siapa cakap? Okay, so I googled this. I have this in my notes. I'll read it for you. According to data from Statistics Department Salaries and Wages 2021 punya report, the median monthly income for women in Malaysia was 2,145 compared to men, which is 2,315 in 2021. Why do women get paid less? And do you think they deserve to be paid more or the same? Saya berani bagi tahu saya punya deep insight diri saya lah, walaupun orang tak setuju. Bagi saya itu adalah kebolehan seorang lelaki yang ada. Saya secara personal percaya bahawa the best place untuk seorang wanita adalah menjadi queen of the house. Jadi bukan saya nak cakap wanita tak boleh handal, bukan. Khususnya untuk orang yang beragama Islam. Okay, sebab kita nak faham, lagi zaman moden ni, dekat luar sana peluang fitnah adalah sangat-sangat luas dan terbentang sangat dahsyat berbanding dengan 300 tahun yang dulu.
Okay, jadi the best place saya believe deep inside my heart adalah wanita tu dia kena jadi queen of the house. Okay, itu yang pertama. Kedua, saya tak pasti siapa yang buat kajian ni. Sebab kalau saya tengok, based on pengalaman experience saya pernah kerja, in fact hari ni pun dekat office sebenarnya ramai wanita berbanding lelaki. Okay, dan ada banyak benda dalam dunia ni, sebab tu kejaya yang trade time. Okay, sebenarnya ada banyak benda yang tidak melibatkan statistik trade time ni, wanita mendapat bayaran lebih daripada lelaki sebenarnya. Dan in fact, kalau nak cerita untuk mendapatkan tempat tu, wanita berpeluang tinggi lebih daripada lelaki sebenarnya. In this modern world. The reason why I ask this question sebenarnya is because masa malam sebelum New Year tu, I had a BBQ with my family all kan. I don't celebrate New Year, which is coincidence the same day before New Year. My sister was talking about kerja dia. Dia kerja dekat a certain company. It's a big company, a very big oil and gas company. I think we already know what it is. She was talking and she was saying yang women in the corporate world get paid less than men. I was quite surprised because dalam industri asat, as influencing semua perempuan get paid way more than men. You know, so my answer to her was, no, actually my younger brother Ashraf, he said, okay, she was talking about the gender pay gap, etc. And adik asal cakap, tapi kalau kita compare pemain bola, lelaki dan perempuan, you tak boleh complain kalau perempuan get paid less to Cristiano Ronaldo because he sells tickets, etc. And, but then, women pula cannot complain kalau men get paid less in modelling because Kendall Jenner is one of the highest paid in the world kan. I'm not sure if you know who she is. But she said in corporate world it exists. Kenapa Kenapa corporate world? Saya tak sure sebab saya tak pernah masuk dunia corporate. Sebab saya rasa sepatutnya tangga gaji itu dinilai based on experience seseorang, latar belakang pendidikan dalam dunia corporate. Tak ada kena-mena dengan janjina sepatutnya. Sebab saya tak sure kenapa. Okay. So, do you think a woman should work or be a full-on stay-at-home wife? Just now you said she should be the queen of the house kan? Ya, untuk saya, agree to disagree. Semua orang kena jinak. Bagi saya wanita, the best place adalah queen of the house. In a style way. Okay, in a style way. Having a good time. So ada banyak masa supaya, tujuan banyak masa supaya dia boleh dapatkan lebih banyak ilmu baru dalam pengurusan organisasi. Sebab saya faham macam ni. Lelaki ni, okay, keluarga adalah kingdom. Okay, lelaki adalah king. So wanita adalah queen. As a king, dia tak boleh sibuk on the operation. Kalau dia sibuk on the operation, macam mana dia nak menawan banyak sukses dalam hidup? Okay? Jadi bila queen menguruskan kingdom, jadi king boleh fokus untuk sukses setiap penjuru hidup dan provide the best for the family. So saya believe macam tu. Okay, so they should not work or they can work if they want to? Saya tak tahu orang lain. So semua kena faham. Saya ni adalah orang yang banyak pengaruh, Ustaz. Sebab tu kadang orang marah saya. Sebab bila saya cakap tu, dia ingat saya bagi tahu dia, kau kena buat macam ni. Sampai ada orang email kat saya nak cuti Sabtu Ahad boleh tak? Padahal saya bukan bos dia. Serius Ada orang... Sebab dulu video saya pernah viral. Saya cakap, ada adik tu tanya, bang, kalau nak kerja, cuti Sabtu Ahad boleh tak? Lepas tu saya bagi tahu dia dengan bahasa yang tegas. Saya cakap, kau masih muda. Sebab ada banyak kes graduan 6 bulan dah tak kerja. Bila dia dapat offer kerja, saya pernah interview orang dan 6 bulan tak kerja. So, saya offer dia kerja, tapi dengan syarat dia kena kerja Sabtu Ahad. Cuti dia adalah Isnin, Selasa ataupun Rabu. Dia tak nak sebab dia nak cuti Sabtu Ahad. Okay, jadi saya tak faham. Itu saya cakap, bila manusia diprogramkan otak dia bahawa cuti itu adalah Sabtu Ahad, bila dia dengar cuti selain daripada Sabtu Ahad, dia ingat itu tak cuti. Okay? So sebab tu saya bagi tahu macam tu. So bagi saya, apa tadi soalan? Wanita kena kerja ke tak? Yeah, should they work or are they allowed to work or should they work or what do you think? Kalau saya, isteri saya tak payah kerja. Isteri orang lain pergi mampu sama dia.
Simple. Kau tak saya kan, kau tu bini kau. Okey, kau lelaki. Okey, tu bini kau, pergi mampus sama kau. Saya sebagai lelaki yang handal setiap penjuru hidup, saya tidak akan membiarkan isteri saya perlu bertungkus lumus kerja untuk cari duit sebab nak bantu family. As a man, saya rasa itu maruah saya sebagai lelaki. Selagi mana nyawa di kandung badan, saya akan cuba 1001 cara supaya isteri saya tidak perlu terlibat dengan perkara-perkara yang melibatkan hunting rezeki ni. Okay, so with the influence you have kan, you're very influential though. Yeah. And a lot of people look up to you. But some of the things you see sometimes ataupun the point or message yang sampaikan sangat sakit untuk dengar. And you're very smart. Are you doing it intentionally ataupun you buat untuk content or what's the reason? Because sometimes you sampaikan information in a very nice way that people can understand. Then sometimes you're like, fuck you, you're doing nothing in your life. Why? Taklah, tak bagi saya just bagi jadi diri saya je. Cuma saya pun baru terlepas daripada belenggu sebenarnya. Saya buat konten lama. 11 years macam tu lah. Untuk saya berani mengeluarkan pendapat dan pendirian saya, it takes time. So dan sekarang ni baru saya bagi tahu. Dan ini pun baru dalam 15% daripada prinsip hidup saya. Ada banyak benda yang saya amalkan dalam hidup saya tak bagi tahu orang. Sebab kata orang pening. Kan? Sebab saya percaya saya bukan nak change the whole world. Saya just nak bagi tahu orang, oh, aku dah capai macam ni, inilah aku buat. Kau tak nak buat, pergi mampus. Tapi kau kena tahu, at least aku pernah bagi tahu. Kan? Sebab kalau kau nak ada kawan Azri Walter yang ada banyak achievement dalam hidup dan kau nak dengar benda biasa-biasa, buat apa? Semua kau pun dah tahu. Buat lebih kurang. So tak payah all out. Kalau tahu satu ilmu, cukup satu. Untuk apa? Semua dah tahu. So saya kena datang hidangkan dengan dia, kepada dia orang something yang different. So sesuai dengan achievement saya dalam hidup. Mustahil saya boleh capai macam-macam achievement. Asal kena faham, saya setiap penjuru Ustaz, sukan pun saya wakil Malaysia. Dikala dia orang wakil sekolah simpanan. Okay? Kadang dia orang marah, tapi memang betul. Bayangkan wakil sekolah simpanan memang teruk. Maksudnya untuk cukupkan submit je. Sebab nak kena submit 18 orang. Okay? Jadi 2 orang ni memang teruk, tak boleh apa lah. Daripada dia tak cukup orang, masukkan dia simpanan. Okay? That was me lah. Okay. Dulu asal masa 12 standard 12, standard 6 asal simpanan goalkeeper. Okay. Then after that masa final tu ada scout untuk wakil KL. Cikgu asal tak percaya kat asal tau. Then scout wakil KL tu panggil asal untuk pergi wakil KL. Walaupun simpanan? Wah, dahsyat cikgu tu, dia boleh nampak bakat orang walaupun dia. No, so that there was a tryout after that. So asal ingat lagi cikgu tu masa nak balik kan, cakap dah semua balik. Then saya cakap tak cikgu, esok saya ada ni second game. Second game dia panggil saya untuk wakil KL. So dapat KL? Tak dapat pun. Tapi dapat tryout lah the next stages, that's all. So I was still simpanan anyways. Yes, dan saya sebenarnya bab tewas, kalah ni saya ada trauma. Kadang-kadang orang dia tak faham, semua orang ada trauma dalam hidup. Saya Asad, saya nak bagi tahu Asad kan, dan kepada orang lain, kadang orang cakap saya, even saya selalu cerita pasal diri saya, itu pun orang marah. Okay, tapi cuba Asad bayangkan daripada saya cakap pasal orang, contoh kan, ada orang dia suka ulas pasal orang, tapi saya tak minat secara individu. Saya tak pernah ulas pasal orang secara individu. Okay. Sebab apa? Mungkin dia jadi fitnah kat orang tu kan. Jadi saya tak nak main game tu. Jadi lebih baik saya cerita pasal diri saya. So, saya daripada kecil, bapak saya memang support saya main bola ni. Bawa saya naik motor merata lah. Okay. Dan bapak saya ada satu sikap yang membuatkan saya jadi diri saya. Bapak saya tak boleh terima kalau kalah. Dan dia tak boleh terima kalau saya tak perform. So setiap kali kalah dengan tak perform, ada banyak ketika tengah naik motor ni bapak saya turunkan saya tepi jalan. Lepas tu dia jalan. Kalau dah dekat, dia balik terus lah. Kalau macam jauh rumah tu, dia patah balik ambil. Lepas tu dia tak cakap dengan saya 2 hari, 3 hari. Dia express rasa kecewa. Jadi saya ada satu trauma. Saya buat apa-apa, saya tak boleh kalah ataupun tak perform. Saya jadi takut. Okay?
terngiang-ngiang bapak saya tu. So Alhamdulillah, saya gunakan trauma tu dalam hidup. Apa-apa saya buat, saya tak boleh tewas. Okay? Win only. That's good lah. That's great. Yeah. Tuan Azri rasa Melayu malas tak? Bagi saya, malas ni sikap individu. Dia bukan kaum, agama ataupun negeri asal. Menilai manusia, sikap segelintir manusia ataupun individu kepada kaum ataupun agama adalah satu perbuatan yang tidak wajar untuk saya. Sebab saya, dia macam ni. Saya cakap macam ni bukan sebab saya nak jaga hati, tapi based on experience saya. Pertama, saya Melayu. Saya andal setiap penjuru hidup. Okay? In fact, kalau ada yang non-Malay pun, mungkin dia tak sukses setiap penjuru macam saya. Mungkin dia kaya, tapi badan tak fit. Okay? So, kedua, saya ada kawan-kawan, saya kenal ada Chinese yang malas, ada. Saya ada kawan India yang malas. Saya ada kawan India yang sukses. Saya ada kenal Cina yang sukses. Even Mat Saleh yang diorang banggakan, yang diorang hafal nama diorang tu, nama penjajah diorang hafal kelang kabut, semua tampak kat dinding. Even Mat Saleh pun ramai je yang malas. Kan? So sebenarnya dia berbalik kepada individu itu sendiri. Cuma bila kita ni, Melayu adalah majoriti dekat negara ni, orang akan nampak Melayu lah. Kan sebenarnya yang kaum lain pun macam-macam problem. Contohlah yang bercerai-berai. Kan, yang bangsa lain ramai je. Ataupun yang orang Melayu tapi yang mungkin tak berjaya, ramai je, tapi siapa nak cerita. Kan? So bagi saya itu adalah a part of life, standard lah. Okay, biasa. How come the top 10 richest people in Malaysia tak ada Melayu? Oh, dia tak umum lah kot. Tak umur. Yeah, maybe there are things we don't know, eh? Betul. Kita tahu, cuba asal tengok sekeliling. Kan, even kita semua tengok, nama dia tak ada, something wrong somewhere. Sebab sebenarnya, kita kena faham, tujuan kita jadi kaya ni bukan untuk dapat nombor, nak kaya je. Siapa nak nombor satu, pergi mampus lah sama orang. Kadang-kadang, tapi orang minat benda ni, tak ada pun nombor satu. Shut up. Kau ingat dia pun nombor lagi apa? What is the best thing you think, what is the best thing about Malaysia? Alhamdulillah, saya dah banyak pergi banyak negara lah. Saya since umur 12 dan saya banyak centralized duduk kat luar negara, kat Europe, Asia semua. Benda paling best dekat Malaysia ni pertama sekali, dia punya budaya. Kedua, cuaca. Ketiga, kecomelan rakyat Malaysia. Kecomelan maksudnya? Comel rakyat Malaysia. Kita ni sebenarnya kan, kadang kat media sosial ke, kat mana-mana gaduh sini, gaduh kat sana, tapi sebenarnya manja je. Sekejap je, lepas tu dah okey dah. Faham tak? Like for me, I think the best thing for me lah personally, I think is the opportunity here kot. Opportunity kat Malaysia sangat besar, tapi orang tak nampak kan. Betul. Tak tahu kenapa. Peluang, yes. Okay, so what is the worst thing about Malaysia? Worst thing Worst Saya tak ada pula, sebab mungkin saya banyak tengok benda-benda yang positif kot. Is there something you think yang us as a nation ataupun the people that follow you could improve as rakyat Malaysia? Rakyat Malaysia. Yang kita boleh improve, macam saya cakap tadi lah, sebenarnya saya rasa rakyat Malaysia yang betul-betul fokus, ambil berat terhadap kita punya health ni masih tak ramai. Okay? Sebab kita anggap health ni adalah nanti dah sakit baru kan. Jadi saya rasa kita selalu bagi exposure lah. Terutamanya untuk saya lah. Macam saya terus terang, saya blessed sebab saya jadi atlet je, Ustaz. Kalau orang tu dia tak ada environment yang terlibat dengan fitness dalam family dia, kemungkinan besar dia pun tak akan ada healthy lifestyle sebenarnya. Okay? So kena ada wakil lah. Sebab tu saya ajak lelaki, dia kena jadi wakil yang create lifestyle ni sampai kita rasa petang-petang pakai kasut pergi jogging atau munda mandi pergi gym tu adalah a part of life. Kan? Mungkin sekarang ni macam pelik lagi. Gym? What the hell is that?
Pergi gym ni apa? Mengarut macam tu lah contoh. So kita kena buatkan benda ni nampak adalah budaya yang normal. Sebab macam ni, sorry to say lah, ni adalah hakikat dan realiti. Kalau kau pergi taman, kan sebenarnya kita akan nampak yang banyak munda mandi kat taman. Ni saya tak tahulah, tempat lain mungkin ni lah. Selalunya majoriti bukan Melayu. Okay, so bukan Melayu. Jadi tu saya cakap mungkin kita tak ada exposure. Jadi itu saya nak start bagi tahu kawan-kawan dan generasi saya ataupun bawah saya, kita ni jadikan ni lifestyle. Okay. So kita exercise, macam contoh baru-baru ni kalau kita tengok ada selebriti yang buat apa subuh macam apa, Jumaat Ya, betul. Subuh macam Jumaat. Itu semua okey lah. Yang lagi bagus ni bila saya tengok, okey sebelum ni ramai subuh dekat masjid, cuma lepas tu mamak kan. So bila lepas subuh ni buat physical activity, which is bagi saya good lah. Dia semua tu jadikan lifestyle lah. Subuh kat masjid, lepas tu exercise sebagai lifestyle. Kat mana-mana pun masjid, bukan tunggu artis lah kan. Maksudnya kat mana-mana. So, korang ni pengurusi majlis, masjid korang tu, Haji Bahrom, hari-hari ajak. Tak pernah heran pun, betul tak? So maksud kita kena semua masjid. Ya, kalau boleh kita buat kerana Allah, bukan sebab artis. Ya. Kan? But what he's doing is a great job. Bagus lah, bagus create benda-benda environment macam ni. Jom kita buat apa ni, isyak macam Jumaat. Bagus tak? InsyaAllah. Boleh? Kita ajak Yusuf sekali. Boleh. Yusuf ni korang ni hafiz Quran ni. Yeah. What do you think Malaysia will look like in the next 5 to 10 years? Because sekarang, I think you pun would agree yang banyak orang sesat these days, the younger generation. Sesat? I mean, as in, they're doing very weird things kan. All the haram is being normal. Benda-benda pelik-pelik, you know. Drugs is accessible now. Drinking is normal. What do you think Malaysia? Todi is normal Todi. Kadang orang Mak Saleh tengok pun pening. Pagi dah start todi. Pening Mak Saleh. Because I would say also, the younger generation now dah tak malu dengan benda-benda pelik ni kan. What do you think the future generation will look like? 15 tahun daripada sekarang, saya rasa bila saya dengan ramai lelaki lain all out, yang mana ada platform, yang ada suara kat media sosial ni semua, teruskan bagi mesej-mesej yang positif, galakkan lelaki khususnya untuk sukses setiap penjuru hidup. 15 tahun daripada sekarang, saya yakin Malaysia akan jadi negara yang lebih unggul dan champion kerana generasi muda waktu tu sudah dewasa. InsyaAllah. Maksudnya positif. Saya takkan benarkan negara saya jahanam. Okay. With all the money you've had right now, has it made you happier or you just rasa the same? Yang ni menarik tentang saya. Saya nak beritahu orang. Kadang ada orang ingat saya bila saya dah capai banyak benda dalam hidup ni, saya nampak happy kan. Sebenarnya saya happy sejak daripada miskin. Saya hanya membawa saja happy tu setiap fasa hidup saya. Ketika saya miskin, saya boleh gelak ketawa dan saya tak pernah satu malam pun tak boleh tidur disebabkan saya tak ada duit. In fact, sampai sekarang, kan kita buat bisnes, macam-macam ujian, macam-macam struggling, tak pernah satu malam pun saya tak tidur disebabkan masalah-masalah benda, fikirkan pasal benda-benda dunia ni. Okay? Dan saya memang daripada dulu sampai sekarang adalah seorang yang happy. Dan saya yakin sama macam disiplin, motivasi. Ketika saya kerja makan gaji, saya adalah seorang pekerja yang berdisiplin, bermotivasi. So bila saya buat bisnes, saya hanya tukar kerjaya sahaja, tetapi saya tetap orang handal yang sama. So bila buat bisnes, senang, easy. Kadang orang ramai orang tak faham. Ramai orang saya dapati yang buat bisnes ni, dia orang punya struggling adalah kepada diri dia tau, bukan bisnes tu. Contoh, tak susah nak konsisten, susah nak fokus. Dia sebenarnya ada problem dengan diri dia. Okay? Itu yang ramai orang tak perasan. Itu saya cakap. Dia pergilah berapa banyak surkus pun. Surkus Asad tahu? Tak tahu. Belum, okay? Kursus. Kursus. Okay. Pergi seminar. Surkus. Kadang ada orang, dia pergi macam-macam surkus. Tetapi, selagi mana dia tidak membangunkan diri dia as a person, so datanglah apa peluang pun, dia tak boleh execute.
Percaya, sebab saya dah jumpa ramai. Selagi mana dia tak bangunkan diri dia. Dan the sad part apa tau, nak bangunkan diri ni mesti kena ada rutin. The best routine ni adalah benda-benda exercise tau. Okay? Repeat the same thing yang menyakitkan, angkat besi dikala kita boleh lepak mamak, ataupun jogging dikala kita boleh baring. Benda-benda yang sepatutnya buat apa nak buat, kan? So tapi bila kita repeat benda yang sama, yang sakit, tapi selalu siapa yang dah biasa exercise ni, dia akan jumpa satu benda dia panggil pleasure in the pain, lebih kurang kan? Dia sakit tu dia adalah nikmat, kan? Susah kita nak explain, melainkan orang tu dia buat satu hari nanti lah. Okay, so itu sajalah untuk daripada saya. Saya ada satu soalan untuk Asad. Sekarang ni mungkin ada orang dia lately ni dia baru perasan Asad punya kemunculan in a different way, kan? Dulu orang kenal Asad artis, menyanyi lagu apa? Senyum, gembira dan sebagainya. Okay, comel lagu tajuk dia Senyum Mudah. Okay, so okay, apa Asad, sebab so sekarang ni Asad bawa satu message yang positif, okay, mindset. Saya ada tengok lah beberapa podcast dan saya ada tengok lah komen-komen. Okay, saya perasan ada satu pattern komen ni tau. Dan saya tak tahu kenapa dalam masyarakat kita ada this kind of mindset. So, apa yang Asad boleh sampaikan kepada dia orang? Ramai orang cakap, okay, dia ni anak orang kaya. Okay, sembang pumpang-pumpang pun tak guna. So, apa yang Asad boleh sampaikan kepada dia orang? Ataupun mungkin apa yang dia sangka tu salah? Here's the thing. I think we can agree to disagree, but that's the truth. People will only accept things that are in their favor. For instance, Asad kaya, forex. Ataupun mak bapak kaya. Ataupun I inherited my wealth. Why? Because I have made the impossible possible. I'm only 22. Correct? So when I make the impossible possible, and they know it's true, they start to panic. Because they don't have the reason to not try anymore. So orang tengok, wow, Asad umur 22. Tapi orang tak nak percaya yang Asad buat business. It's not like you haven't seen I was a singer before, or I acted in movies, or I do commercials here and there. It's not like my production is hidden. Lately, our music video pun is nominated for top 5 or top 10 best music video of the year. So it's not like my business are not there. It's just they hide the truth so they can reason of themselves, so they can live a normal life like the way they're living right now. So the reason why I try to convince people that you can do it too, because realistically, for me kan, I get it, not everyone can be very, very rich. That's nearly impossible to some people kan. Tapi at least 10,000 a month in Malaysia is possible. To do what I'm doing at a young age is not. Not everyone can do it, I agree. But you can at least try. So it's not about who's sending the message. It's about what is the message. Because yes, people can talk a lot of things kan. Asal boleh sampaikan message macam-macam. I can say so many things. But talking is very easy. Making it happen and doing it is another thing. So while I talk, I actually have proof of concept. It's like for some people kan, they take business advice ataupun they watch YouTube videos seeking for help. But then the person they're listening to has no proof of concept. So I rasa at a young generation or young age like me, people might hate me, but I have to remind you again, I was the most hated artist in Malaysia, but that didn't stop me anyways. I keep on going. Oh yeah? Yes, I would say I was one of the most hated artists in Malaysia because suara Ada surat? tak ada surat pun. tak ada sijil. Tapi betul, tak ada sijil pun yang I was the most hated artist. Okay. Tapi I'm still here anyways because words can't touch me, right? That's the way I look at it. And I'll keep on going no matter what. So, I'm telling people based off my experience as a young person. I'm 22, baru tadi saya cerita kat staff Asad. Yang if you guys want to know how to make money, I don't mind teaching you. We can learn together. I don't know it all, but if you want to call me anak orang kaya, it's up to you, silakan, you know. But maybe close the face of Asad Motawh. You don't have to like me as a person, you know. You don't have to like my face, but the things I say, if they are real and they are a fact and it's true, might as well take it as a positive opinion. Yang cuma tu rasa saya pun cuba nak faham. Kadang-kadang kenapa yang ni dia panggil apa Dia panggil apa? Toxic apa tak ada lah. Macam ni tak ada apa lah. Hate comment lah. Cuma kita hidup dalam dunia yang semua bebas nak cakap apa kan.
Okay, thank you very much. Saya dah dapat jawapan dan diorang pun dah dapat jawapan. Would you agree with my answer? Yes, no problem. Saya tak nampak sebab saya punya konsep macam saya cakap tadi. Saya boleh belajar daripada orang yang lebih muda daripada saya. As long apa yang dia cakap tu benda yang betul, bagus, why not saya ambil sebagai satu benda yang positif. Dan ada orang, saya tak tahu, ada orang yang attach on orang tu tau. Maksudnya okay, dia ni cakap bla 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 bla. Okay, lepas tu dia akan, contohlah macam saya kan, bila saya bagi tahu banyak benda, ramai je orang cuba cari okay, kat mana yang saya silap. Seolah-olah kalau okay, sebab saya manusia, saya akan buat silap. Tapi kalau saya silap sekalipun, adakah semua kejayaan saya ni akan di-cancel? Padam apa? Pulang balik ke apa? Macam mana? Betul tak? Tak boleh. So, semua orang kena faham. Apa pun jadi kepada orang lain ni hidup, dia tak... Okay, saya ada satu quotes lah. Sesiapa pun yang gagal dalam hidup ni, kegagalan dia tu tak ada kena-mengena pun dengan kejayaan orang lain. Very powerful mutiara kata lah bagi saya kan. Tak ada kadang ada orang ingat dia, hidup dia gagal ni, punca lah sebab orang tu berjaya. Tak ada kena-mengena pun sebenarnya. Do you think I came from a rich family? Tak tahu, saya tak tahu. Does it look like I came from a rich family? Kalau si kulit, ya. Buat saya kulit lain, macam kisap tamin tu lain sikit. Okay. Kalau saya lah, secara jujur, kalau saya, sebelum saya kenal Asad, saya memang ada satu masa, oh Asad ni datang dari keluarga kaya. Because Mungkin sebab, tak saya tahu, mungkin sebab nama Asad Motawh kan, macam style macam kalau Bukhari contoh, macam Ramlan ke, kita dah biasa kan. Kedua dari segi Asad punya wajah ni, kan, wajah campur apa semua, somehow tak tahu lah, mungkin ada orang kalau macam campur ni dia orang berjaya, tak tahu lah. Macam dalam masyarakat kita ada macam tu. Lepas tu mungkin sebab Asad tiba-tiba masuk macam TV apa, saya secara personally ada rasa macam tu. so skin colour and jadi campur nampak macam anak orang kaya. You know, like, well, my skin is because my dad is Arabian lah, ada putih kan. So that one tak boleh buat apa, kulit. Okay. Ayah Asad Arab. Yeah, ayah Arab, purely Arab. Yes. Okay, I have a question for you. What does sorry mean to you? Sorry apa macam mana? What does sorry mean to you when you just say sorry? Sorry, minta maaf apa? What does minta maaf mean to you? What does sorry mean to you? Berat ni. Saya tak tahu lah. Kalau saya buat salah, saya minta maaf je lah. Yeah, but what does it mean? What does sorry and minta maaf mean to you? Maksud dia? Okay, let me tell you what it means to me. Sorry to a certain degree, you can agree to disagree lah. But sorry to a certain degree means nothing. Okay. Because the majority of the time, you already know what you're doing. You dah tahu dah benda tu salah, for example kan. You already know yang these things you're not supposed to do. You already know your intentions towards something. Kalau for example macam you're learning something and then you fail, you say sorry, that's a different story. I'm talking about, for example, you cheat on your wife, or you drink alcohol, or you berzina, then you say sorry. To me, it doesn't really make sense because you put yourself in that situation. So what does sorry actually mean? Betul. Sometimes to a certain point, sorry has no meaning. Yeah. You just say it because it's a normal thing to say. You buat silap, sorry. You're programmed that way, am I right? So that's what it means to me. What does it mean to you? Okay. Ni sikit soalan lah ni Oh, saya tak ada lah. Saya tak pernah fikir pula apa maksud minta maaf semua. Tapi good point lah Asad bagi tu. Saya belajar sesuatu. Okay, lagi seterusnya. Apa dia? Okay. Well, so you don't never thought about it before. Well, I think maybe that's something we can learn today. People would think it's weird. Tapi if you think about it properly, kita tahu yang kita buat silap tu kan. Like for example, you keluar malam dengan awet lain and you dah kahwin. You dah tahu benda tu salah. Then you go home kantor cakap sorry. Are you actually, then you cakap alamak, I segan, I malu dengan Allah semua. You malu dengan Allah ataupun you malu sebab kantor dengan isteri, for example. Kan? Okay, before we end this podcast kan, what is one question you wish that I asked you? Tak ada sebab saya rasa semua selalunya soalan-soalan tu kita dah sampaikan lah. Okay, so another one is, if you could have 3 people to have dinner tonight,
whether it's from the past, present or future, who would it be and why? Jingle lah dah. Aduh, Asad ni comel lah. Tadi dia sorry. Ni dah lauk pula dah. Tak, for example, Okay, you can have dinner. faham. It could be anyone. Okay. Saya Asad. Saya sebenarnya terang saya beritahu lah. Untuk dinner saya cakap dengan orang Yeah, for example, ataupun just to meet anyone. Doesn't have to be dinner. It could be coffee. Jumpa ataupun lah, have a jumpa. meeting. Just could meet anyone. Who would it be? Jumpa. Saya jujur Ustaz, saya tak ada lah sekarang. Tak ada? So not Nabi Muhammad or... Oh. Tak Nabi saya dah plan jumpa akhirat nanti. Tapi tak buat now. Tak ada. Jumpa Nabi Muhammad, tak ada. Tak ada Tak, maksud saya realistik lah. Maksudnya untuk jumpa Nabi SAW. So saya realistik bahawa di hari akhirat nanti insyaAllah sebagai umat Muhammad SAW yang sentiasa cuba jadi yang terbaik, buat benda-benda baik, cuba sedaya upaya ikut apa sunnah Nabi SAW. Saya yakin saya akan jumpa Nabi untuk di hari akhirat nanti. Sekarang tak ada. Tak ada. Tapi it didn't came to your mind pun, even if you had the opportunity. Macam kan some people they wish yang diorang mimpi Nabi ke apa kan. It didn't cross your mind. Tak. Because you're quite a religious person. Takkan tak terfikir Tak ada pula. Sebab lagi satu, kalau kita mimpi Nabi ni pun dia very subjektif kan. Dan sebenarnya jumpa Nabi ni pun very subjektif. Okay? Dan yang pastinya siapa mimpi berjumpa Nabi, apa-apa yang intipati dia tidak boleh dijadikan hujah. Kan? Sebab dia tak ada apa-apa proof. Bahaya untuk orang kalau tiba semua orang boleh pakai saya telah berjumpa Nabi semalam. Bahaya. Okay? Jadi saya sedaya upaya cuba buat apa yang Allah suruh dan cuba ikut sunnah Nabi SAW. Itu saja. Understood. LGBT, gay people, lesbians are quite normal in Malaysia now. Quite normal Yeah, I mean quite a lot like you can see them, there's a majority of them, they're growing, the numbers also growing. Few years ago pun ada protest kan. I think like Dataran Merdeka or something. Are you against these people? Yes, haram. Tegak je bagi tahu. Haram. Sebab saya orang Islam. But why can't they accept that it's haram Sorry? Kenapa diorang tak terima yang benda tu haram? Kenapa diorang still cakap yang gender boleh pilih, gender and whatever thing is different, they complicate everything. Kenapa? Mungkin sebab mereka belum dapat hidayah. InsyaAllah saya doakan semoga Allah berikan petunjuk Saya doakan juga. Itu je, kita boleh doa je. Sebab yang menarik ini tentang keampunan Allah Azza wa Jalla ni, dia sangat luar biasa. Banyak pun dosa yang kita buat, kesalahan, kesilapan, setinggi gunung sekalipun dosa selagi bukan melibatkan syirik, kita mohon ampun kepada Allah, Allah ampunkan. Amin. Dan kita dan saya yakin orang tu dia jahat macam mana pun, silap dia selagi mana dia orang Islam, saya yakin sentiasa ada ruang untuk dia tiba-tiba berubah. Hidayah Allah boleh bagi kan. Jadi kita tak boleh putus harapan untuk doakan untuk semua orang. Teruskan doa je lah, itu je. What's the biggest mistake you've made in your life? Maybe something I can learn from you. Tapi tak boleh sebab Asad dah okey. Yang masa saya punya silap tu adalah saya lambat buat bisnes. Asad pun rasa macam Asad nak start awal lagi. Tapi nak awal lagi macam ni kan. Saya lambat. 23 tahun. Saya lambat. Okay. Lambat sebab, tapi semua dia macam ni, hidup ni macam tu lah. Maksudnya kalau contoh kita patah balik pun, kita start awal tu, lepas tu akan kita jumpa banyak benda kita nak repair balik. Dia life ni kalau kita recall belakang balik, banyak yang kita tak boleh nak ubah kan. Itulah precise waktu tu, itu terbaik untuk kita. Jadi untuk orang yang youngsters terutamanya, kita bagi tahu dia orang lah apa yang dulu. Okey, lagi satu, pertama saya rasa saya lambat start business sebab dulu tak ada exposure kan. Kedua, sebab saya lambat serious on building muscle. Okay. You just recently started working out ke apa? Ya, saya baru 7-8 bulan. Okay. Dulu saya atlet tapi tak ada proper knowledge.
So when was the day yang you rasa macam, wow, Alhamdulillah I've made it? Because memang you humble, you say, nak kerja lagi, semua kan. Tapi you're very, very successful sebenarnya. When was that day? Like, when was that? Few years ago ke? Just recently ke? Bila? Yang mana tu? Rasa macam you dah berjaya. Rasa dah berjaya? Uish. Saya dah lama. Saya rasa saya dah berjaya start umur saya 12 lagi. Dan tu saya cakap, kadang orang tengok kan, sebab Asad faham kan, masyhur ni, famous ni, ramai orang nak. Okay, dan tak semua orang boleh handle famous, setuju tak? Setuju. Okay, dan kecenderungan untuk lupa diri tu adalah sangat tinggi bila kita famous kan. Tapi macam saya, kenapa saya okay? Sebab saya dah lama famous. Bila dah lama, kita tak terkejut sangat. Sebab saya, dulu mungkinlah tak ada media sosial. Tapi ketika umur 12, bila saya satu-satunya orang ketika tahun itu berumur 12 yang wakil Malaysia. Famous. Bukan kat negeri saya je. Seluruh Malaysia yang umur 12. Sebab saya main team under 15. Okay. Dan saya banyak-banyak, saya rasa saya berjaya. Dan saya punya kejayaan tu dia very broad. Banyak setiap sudut. Yeah, because success is very subjective kan. Yeah. Some people financially, some people mentally or physically. Yeah. Asad tak rasa Asad berjaya lagi, tapi I'm still working on it lah. Because success is very subjective. Yeah. Do you recommend people to smoke cigars ke? Because you smoke a lot of cigars kan? Oh tak. Saya pun ada ikan cigar untuk saya tak recommend orang benda-benda yang tidak ada manfaat. Okay. Itu je lah. Tapi you smoke it and you have very strong influence. Don't you think that people would follow what you do? Untuk sigar ni, dulu saya pernah lah buat podcast sigar kan. Tapi adalah orang komen tu, saya cakap saya orang yang boleh dengar nasihat tau. Kadang orang ingat saya ni keras kepala, tak. Ada orang tulis tak elok apa ni kan. Saya berhenti daripada isap sigar dalam video. Okay. Behind the scenes lah isap. Tapi saya isap sama je. So saya rasa cuma sebenarnya untuk orang biasa nak ikut isap sigar ni susah. Sebab sigar ni bukan murah kan. Kedua, tapi walaupun susah nak ikut, tapi mungkin dia diganti dengan lain, di isap geset pula dah kan. Ataupun dulu di canyon sejuk kat kedai Aceh kan. Jadi so saya tak okey lah. So saya stop menonjolkan isap-isap tu kepada dalam video. Macam tu lah. Terima kasih guys kepada kawan-kawan yang nasihat tu. What advice would you give to your younger self? If you could talk to Azri Walter 20 tahun. Ni pun soalan comel ke? Patah balik ni saya jarang buat lah Sat. Tak ada lah. No, because I want to learn from you. Oh, you're 35. Because that is my age right now, 22. So it's something. Oh, kalau saya okay, saya jarang bagi tahu ni tau. Tapi saya bagi tahu lah. Tapi sebenarnya sepatutnya dia semua orang, ini bukanlah macam SOP ke tak, tapi saya punya cadangan, siapa yang lelaki muda ada peluang kahwin, dapat anak seawal yang mungkin. So ketika umur 35, 36, 40, anak-anak tu dah start mungkin dah nyaris nak habis sekolah. Dan sebenarnya bagi saya 40 ni untuk lelaki baru start. Baru start maksudnya career, kematangan semua, so banyak benda boleh conquer. So bila, dan ketika kita 40 lebih tu, ketika anak-anak tu dah start umur 16, 17, kita boleh sit down cakap dengan dia like a man. Kan? So saya nampak yang tu untuk ni, kalau Asad tanya apa untuk orang muda kan. Because the majority of my listeners nanti pun, and the people that watch my videos will be young people kan. Yeah. So soalan pun kena lah comel-comel. Betul juga kan. Tak betul. Kahwin awal guys. Kahwin awal ni maksudnya kahwin awal, dapat anak, lepas tu boleh fokus banyak benda. Saya rasa lah. Okay, tapi mungkin sebab better daripada berzina. Kan? Sebenarnya bagi saya, kadang-kadang budak-budak muda ni ada satu ayat dia adalah nak try. Okay? So try tanpa kahwin dia jadi zina. Tapi kalau kahwin try, kalau tak okey ada jalan keluar. Dan still dalam perkahwinan tu, bila kita melakukan hubungan ni dapat pahala. So kita always fokus agama lah, insyaAllah selamat dunia akhirat.
Sebab saya rasa muda lelaki zaman moden bila kahwin tu kita bab-bab yang maksiat ni semua kita selamat banyak. InsyaAllah. Okay. Sekarang COVID tengah naik. Oh ya? Sekejap lagi bubble kena pakai plastik, putus rambut semua. So what are your thoughts on COVID tengah naik? Sebab I think to a certain degree Tuan Azri tak percaya sangat COVID ni kan? Oh, saya percaya. Percaya. COVID virus kan saya cakap itu virus ada. Okay. Saya percaya virus ada, orang boleh demam, saya percaya. Okay. Yang tak percaya tu apa? The case tengah naik semua. Do you think it's something they just play around ke or? Saya sebenarnya saya pun tak ambil pot lah COVID apa benda semua ni. Tak bas, takkan tanya ambil vaksin ke tak, jangan risau. Okay je. Yeah, okay, so kata-kata akhir Tuan Azri for the people that are watching. Ini dekat YouTube asal keluar TikTok. YouTube baru ke lama? YouTube asal. Oh, ya apa 3 juta 300,000. Oh 300. Adik-adik. Adik-adik. Bagus tau, because like the followers dekat Asad punya subscriber ni sekarang zaman-zaman sampai prank dulu. So when they see this, dia akan sangat terkejut. So ni Asad baru nak ni. So take the opportunity to nasihat siapa yang tengah tengok. Okay. Adik-adik saya tak tahu lah, mungkin korang dah sebaya-sebaya Asad lah kot kan, lebih kurang sebaya Asad. Sebenarnya hidup ni dia misteri dan tak ada siapa yang tahu apa paling tepat terbaik untuk kita. Tak ada siapa kan. Life dia always about try, lepas tu kita perbaiki, belajar supaya jadi manusia yang lebih baik di masa akan datang. Tak ada, bagi saya tak ada istilah menyesal dengan decision kita buat, sebab kita semua tak tahu. Okay? Dan yang kita tahu adalah belajar. Terutamanya benda-benda menyesal ni, maksudnya tak adalah tegak kau tahu buat benda berdosa. Menyesal tu semua orang tahu kan. Maksudnya decision dalam hidup. Okay? Kadang-kadang ada orang dia tak boleh terima hakikat kesilapan yang dia buat. Akhirnya dia hukum diri dia. Ramai orang walaupun dia ada talent, ada peluang, tapi dia pilih untuk putus asa sebab dia hukum diri dia kan. Tapi bagi saya tak adil. Semua orang ada peluang untuk jadi manusia yang lebih baik. Dan all the best kepada adik-adik semua. Hidup ni keras, ingat sampai lunyai. Thank you very much. Thank you Asad. I'll see you guys in the next episode. What up?